Macam mana kami orang muda nak kawal nafsu belum kahwin ini? Kalau belum kahwin, banyakkan dua benda. Amalkan dua benda. Yang pertama, jaga mata. Kulil mu'minin yaghudduna min absarihi. Katakanlah wahai Muhammad kepada orang beriman yang laki-laki supaya mereka menjaga mata mereka. Nah, dari mata turun ke hati. Okey? Ha. Yang kedua, alaikum bisyam, amalkan puasa. Faham lagi? Amalkan puasa. Kita orang muda-muda nak kahwin piti tak cukup. Ha, puasa. Ha. Maksud puasa termasuk dengan buang segala kawan-kawan perempuan dalam list WhatsApp. Jangan bagi ada. Itu puasa kat tu. Ni puasa porong penuh dalam telefon. Puasa korok apa gitu. Faham lagi nombor porong lima naikor dia dalam telefon. Betul tak? Ha. Puasa-puasa nombor janda tujuh dia dalam. Faham lagi dia WhatsApp malam-malam tu puasa kan dia gitu. Puasa maknanya buang belakang. Ha. Dah mana tahu puasa menjadi obat, Nabi kata. Kalau Nabi kata betul. Kalau doktor kata boleh jadi betul dan banyak sebelah betul ada sikit tak betul. Ha, tu doktor zonniah. Nabi wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Nabi tak cakap pakahan nafsu, semua cakapnya wahyu. Betul tak? Nabi kata ke mana? Ya ma'asyarah syabab. Ya ma'asyarah syabab. Wahai orang-orang muda, pemuda-pemudi, putera-puteri, siswa-siswi, remaja-remaji. Manis tata aminkumul ba'ah fal yatazawaj. Siapa di kalangan kamu orang-orang muda yang mampu berumah tangga, kahwin. Nampak tak? Nabi suruh orang muda tu. Faham? Digalakkan orang muda. Bapa orang muda? Kerana mereka Power Ranger. Orang muda Power Ranger. Faham? Orang tua dah ada power, galak kata je. Faham tak lagi? Orang muda dia power dan dia galak. Orang tua dia galak je, power tak ada. Faham? Jadi bahaya orang muda. Nabi pun sebut, bapa aku suruh orang muda kahwin. Fa innahu aghaddu lil basar. Kerana bila kahwin, sungguhnya dia menjaga pandangan mata kamu lebih terpelihara. Wa ahsan lil farji, dan lebih menjadi perisai bagi kemaluan kamu dari melakukan maksiat. Betul tak? Ada bini dah. Fa illam tastati' fa alaikum bisyam. Kalau kamu belum mampu berkahwin, maka amalkan ibadah puasa.